Hai, so hari ni korang dengan Ain, kita nak tengok Nikon Z50, 1650mm, alright. So kalau korang nak tahu apa yang ada, apa yang best, so jom kita tengok lah. Okay, so dalam ni kita buka, okay, dia ada bagi dia punya manual book, oh dia ada bagi card, dia stick card. Okay, manual book, alright. And jom kita tengok. Siapa yang suka nak ambil gambar semua kan, suka beli kamera ni lah, ni kamera yang kira-kira paling berbaloi lah. Dia ada bagi dia punya tali, kabel, bateri, adapter lah untuk charge. And okay, dia ada bagi juga. Okay, so ini lens dia. So lens dia 16 sampai 55 eh. Alright, so ni dia punya lens. Saya pun boleh tengok. And ini body dia sekejap. Okay, so body dia ni ringan, sangat ringan. Dia 450 gram saja, and dia kecil. So sangat sesuai lah, senang dibawa. Okay, and kalau korang pas tengok, sangat cantik ya. Macam tali tadi boleh connect ke sini, ada dua. So dia ada ni atas ni, macam korang tengok dia punya button-button semua. And dia punya screen ni korang boleh tarik lah, boleh tarik pusing bawah dan boleh pusing ke belakang. So korang nak guna untuk selfie pun boleh. Okay, and then dia punya button ni semua boleh semua belah kanan. So senang bila korang pegang, semua control kat sini je. Okay, and dia ada juga untuk korang record video. Korang boleh record video sampai 4K. And yang paling best, dia ada juga apa nama benda tu? Electronic stabilization yang WA lah. So even korang record video, dia akan stabilizekan video tu untuk korang. So korang tak perlu nak, even korang bergerak banyak pun gambar tu still cantik. Okay, so kalau korang nak tahu, dalam ni Nikon Z50 ni dia dah ada tambahan 20 native feature. So maksudnya korang bila ambil gambar tu, dia dah siap ada bahagian untuk korang edit lah.